we have made outstanding improvements across the various sectors in the last 3 years. Kita pun berjaya untuk mengumpulkan keuntungan yang terbesar dalam sejarah syarikat ini. Tapi, kau jangan lupa, the company expenditure this year is the highest ever recorded. The amount is insignificant, Mr. Marcus. Kejayaan hanya datang bila kita berani untuk berkorban sedikit. Kita tengah hasilkan kemajuan sains dan teknologi untuk membangunkan masa depan negara ini. Sudah tentu kita perlukan pelaburan yang agak tinggi. Tapi kalau kau tak kawal expenses dengan betul, syarikat ni akan jatuh muflis. Encik Johan tak payah risau. We will recoup the amount. 10 kali ganda, 100 kali ganda. Dan macam mana nak pastikan tu, Nizam? Our operating cost alone is significantly high. Moving forward, kita nak kau dan Hakim cadangkan beberapa projek yang inovatif. Korang tahu tentang the theory of relativity? Sam, stop it. Ladies and gentlemen, our next project. Time travel? Yes. Melalui kajian ringkas yang saya buat, kita boleh bina sebuah alat yang stabil and capable of warping a person through space-time dengan menggunakan quantum computing matrix. Hasilnya, seseorang itu boleh time travel to the past or the future. Teknologi ini akan menggegarkan dunia sains dan teknologi. Dan siapa pemiliknya? Siapa? Kita! Kita boleh kaji alam semesta. Cuba bayangkan jumlah data yang kita kumpulkan. You all tahu kan? Data is the new currency. This is insane, Nizam. Time travel tu mustahil. Nizam, your idea will cripple us. Awak silap, Marcus. Kau bermain dengan api. Cukup. Let's put this to a vote of confidence. Angkat tangan awak kalau awak setuju. Pendapat saya, kita tak patut bermain dengan masa. Bermain dengan sejarah dunia. Playing God. Ia tak beretika. Saya tak setuju. Hakim, dengar dulu. No, kau dengar dulu. Apa yang kau cakap tadi dekat board members tu, it was... Gila. Yes, gila. Memang gila. Tapi itu juga satu peluang. Kajian aku tepat, Hakim. Kau sanggup nak pertaruhkan takdir, nyawa orang, sains? Zam, the laws of quantum physics. Dia bukan benda yang kita boleh main-main atau cuba-cuba tau. The board members, diorang ada plan besar untuk syarikat kita. Diorang nak kenalkan kita dengan Nutrix Pharmaceutical and Industries. Diorang nak bincang pasal pembelian syarikat ni. Kalau boleh secepat mungkin. The Ayers siblings. Ya. Diorang nak Nutrix ambil alih syarikat ni. Jadi diorang boleh tingkatkan kemahiran dan keluaran syarikat kita. Merepek. Apa budak-budak Ayers tu tahu tentang industri ni? Hah? Diorang dibesarkan dengan kemewahan. Diorang tak tahu arti kerja, tak tahu arti kesusahan. Sejak dari kecil, diorang dah disediakan semua ni. Lagipun diorang bukan saintis, diorang perompak.
Diorang boleh beli syarikat lain. Tapi bukan syarikat aku. Aku tak benarkan, Hakim. Aku rasa ini yang terbaik untuk syarikat kita, untuk negara kita. Kau silap, Hakim. Kau silap. Aku harap ini tak ada kena-mengena dengan duit ataupun pangkat. Jangan cakap aku tak beri kau amaran tentang budak-budak Ayas tu, Hakim. Ingat tu. Congratulations to you, Jai. You are the only Asian to have received this prestigious Global Icon Award. It's definitely a huge achievement for you. Thank you. It is really an honor for me. I hope this will inspire future Asian designers to dream big and to chase their dreams. Cik Nizam, Apa ni? cease and desist letter dari The Black Lion Entertainment. Ustaz Hakim. The Black Lion Entertainment intends to press infringement charges against Helix Track Science and Technology Agency for developing entire content, usage of code applications from our IP. 14 days. Apa ni, Nizam? Betul ke ni semua? It's clearly not an infringement. Aku belajar kod diorang. Dan aku perbaiki kod tu dalam sistem kita. Kau tak payah risau lah. Diorang sengaja je nak cuba makan kita. Kau tukar kod diorang. Apa jadi dengan kita punya R&D, hasil kajian kita? Tak pakai semua tu? Oh, jadi sekarang kau boleh buat suka hati kau. Dah tak payah bincang dengan aku lagi ke? Macam gitu? Aku buat apa yang perlu. Untuk apa? Untuk lawan semula. Hakim, cuba engkau berhenti sekejap dan perhatikan sekeliling kau. Engkau akan nampak pengaruh-pengaruh yang kuat dari golongan elit masyarakat kita. Dorang memanipulasikan sistem politik, ekonomi, entertainment untuk kepentingan masing-masing. Dorang hanya hidup dalam dunia dorang sendiri. Simpan kemewahan yang ada antara satu sama lain. Dan kita masih tertanya-tanya, kenapa masih ada penduduk susah dalam negara kita ni? Aku akan porak-perandakan golongan elit ni. Elit? Kenapa kau fanatik sangat, Nizam? Diorang semua tu penipu. Orang yang berpengaruh tinggi macam dorang seharusnya bentuk dunia dengan cara yang membawakan keadilan dalam hidup kita. Bukan menyalahgunakan pengaruh dan kuasa untuk kepentingan pribadi. Kau tengok aja. Satu hari nanti, aku akan ubah keadaan masyarakat kita. Zam, kau tak perlu buat semua ni. Please. Kita masih ada masa untuk sama-sama majukan syarikat ni. What do you say, brother? Brother? What's wrong? Saya tak pastilah Encik Nizam. Kekuatan besi itu tak boleh menahan tekanan graviti yang kuat. Mustahil. Apa? Diam. Apa ni Encik Nizam? Diam.
Aku sendiri pilih korang semua. Bukan untuk korang katakan mustahil pada aku. Tahu? Apa kata kalau kita gunakan Chronomium? Go on. Ada beberapa kajian yang menerangkan tentang sifatnya besi ini yang membolehkan ia meresap gelombang graviti. Dan bukan itu saja, ia juga boleh meresap dark matter. Jadi secara teori, time travelling itu boleh berlaku. Tapi Cik Nizam, Chronomium ni sangat berbahaya dan dia tak stabil untuk digunakan. Dan apa yang Fazil tak terangkan dalam kajian tu, ada letupan besar yang berlaku di Belgium beberapa tahun yang dulu. Saintis di situ cuba nak gunakan besi itu dalam kajian mereka. And that was a specialized lab. Berapa? Berapa banyak yang kita perlukan? Berapa? Tak banyak, Cik Nizam. Kita mungkin perlukan 3 tube besar. Tapi Cik Nizam, Chronomium tu sangat mahal. Cik Nizam nak kena tanya Cik Hakim dulu. Tapi Cik Nizam, kalau Cik Nizam nak kita binakan alat ini, Cik Nizam kena dapatkan besi Chronomium itu. Ada satu lagi yang saya perlu beritahu tentang besi ini. Apa dia? Sesiapa yang dapat mencairkan besi Chronomium ini, dialah akan memegang kunci kepada teknologi dunia. Dan kita cuma perlukan sedikit saja cairan itu. Sebab kuasa cairan itu jauh lebih besar daripada bentuk besinya. Jumlah yang sikit. Tapi berkuasa untuk bina teknologi dunia. Dan cairannya juga lebih terkawal daripada bentuk besinya. I like that. Cuma ada satu masalah saja. Kita perlu cari cara untuk mencairkan besi itu. Sebab sebelum ini tak ada satu saintis pun di dunia yang tahu caranya. Fazil. Cik Hakim, Apa tu? Nizam, Chronomium, kau nak letupkan bangunan ni? Aku dah pecat budak-budak kau dan bersihkan bilik lab ni. Kali ni kau dah melampau, Nizam. Aku akan suruh management batalkan kad security kau. Aku dah tak kenal siapa kau lagi, Nizam. You are out. Yes. Okay. Yeah. Senang betul aku tengok kau dengan tikus-tikus ni. Zam. Not now. Aku akan panggil security kalau kau tak... Patuh arahan kau. Ha? Ingat sikit. I made you. Nutrix Pharmaceuticals and Industries. The Ayers siblings. Encik Nizam, kami berterima kasih dengan awak sebab... Terima kasih. Ha? Sebab kau dengan abang-abang kau senang-senang nak rampas syarikat aku. Ha? Korang pantang Nampak syarikat yang maju? Campak duit, ambil alih syarikat.
goyang kaki tunggu duit masuk. Tak kesian pun dengan orang-orang yang dah bertungkus lumus nak majukan syarikat orang. Aku nak nasihatkan korang sikit. Berhenti merompak, pergi cek kerja. Sorry. Saya minta maaf. Cik Nizam ni dia beberapa hari ni tak berapa sihat. Tak apa, Hakim. Kita pun dah biasa berhadapan dengan orang macam Cik Nizam. Sebenarnya orang macam Cik Nizam ni tak akan faham orang-orang macam kita. Tak macam awak, Hakim. You see, cara hidup kita tak seharusnya dipandang rendah. Malah ia seharusnya mendorong orang untuk terus mengejar kejayaan, kemewahan. Mendorong orang? Apa kau cakap ni? Apa kau cakap ni? Kau nak dorong orang warisi harta mak bapak diorang? Untuk mulakan empayar kutip keuntungan yang sangat besar dari kesengsaraan dan penderitaan pekerja. Rubbish! Sebab tu Cik Nizam tak akan faham cara kita. Tak akan capai status kita. Walau macam mana pun Cik Nizam cuba. Mungkin pada awak duit tu adalah segalanya. Tapi pada orang-orang macam kita ni, duit tu bagaikan kereta mainan yang kita gerakkan merata tempat untuk cari keuntungan. Dan sekarang ni, kereta tu ada di dalam bangunan awak. Aku akan cari kereta tu sampai kat lubang cacing sekalipun. Bukan itu aja. Aku akan sumbat korang semua dalam kereta mainan tu. Dan kau tahu apa akan aku buat. Puh. Engkau akan nampak pengaruh-pengaruh yang kuat dari golongan elit masyarakat kita. Diorang memanipulasikan sistem politik, ekonomi, entertainment untuk kepentingan masing-masing. Diorang semua tu penipu. Aku akan porak-perandakan golongan elit.
Satu hari nanti, aku akan ubah keadaan masyarakat kita. Aku akan porak-perandakan golongan ini. Sesiapa yang dapat mencairkan besi kronomium ini, dialah yang memegang kunci kepada teknologi dunia.